Dalam perkembangan sama, Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Datuk Seri Tiong King Sing akan merujuk kepada Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC untuk menyiasat dalang penyebaran video kekecohan di lapangan terbang terbangsa Kuala Lumpur KLIA kemarin. Beliau turut mendakwa video itu dirakam pegawai imigresen yang turut berada di tempat kejadian. Menerusi video yang dimuat naik di akaun Facebooknya, beliau mendakwa penyebaran video terbabit adalah tindakan sengaja untuk menutup kesalahan serta aktiviti rasuah yang berlaku di Balai Ketibaan berkenaan. MCMC kata cek keluar. Siapa dia? Mesti mau ambil ini pegawai on the task. Why they do that? Kenapa dia buat itu berita tidak tentu? Ha? Buat ini ya, tuduhan-tuduhan, buat fitnah. Pasal dia mau selamatkan dia punya immigration, ada segini dia punya pegawai sendiri. Justru beliau menggesa agar dalang yang mengambil dan menyebarkan video berkenaan perlu disiasat segera kerana menyebarkan berita tidak benar. Mengulas lanjut mengenai kejadian itu, Ahli Parlimen Bintulu itu mendakwa wanita warga China yang ditahan mengakui ada pegawai berpangkat yang meminta bayaran untuk dibebaskan. Datuk Seri Tiong King Sing sebelum ini mengakui bahawa beliau adalah individu yang dimaksudkan terbabit dalam kekecohan di KLIA. Beliau bagaimanapun menafikan tuduhan bahawa kekecohan itu tercetus kerana beliau mahu melepaskan pelancong asing yang ditahan pihak imigresen.